Ini adalah definisi ain dan juga hasad. Ain adalah satu penyakit yang menimpa seseorang akibat daripada pandangan mata. So, pandangan mata yang boleh menyebabkan penyakit ain ini boleh timbul daripada hati yang baik ataupun hati yang tidak baik. Sehingga nikmat yang dia nampak itu hilang. Nikmat yang dia nampak atau dia kagum itu hilang. So, penyakit ain ini dia melibatkan daripada pandangan mata. So, daripada pandangan mata ni, dia boleh daripada orang yang baik ataupun daripada orang yang memang ada hasad dengki. Okay, itu ain. Manakala hasad pula ataupun kita boleh katakan sebagai dengki adalah perasaan yang tidak suka atau benci terhadap nikmat yang ada pada seseorang sehingga dia berharapan nikmat tersebut hilang daripada orang yang dia dengki tu. Selama mana nikmat itu masih ada pada orang tu, dia masih akan ada rasa dengki pada orang tu. Ini adalah penyakit hasad. Okay. So, ain ni kadang-kadang, okay, contohnya kalau kata kita tengok sesuatu nikmat. Biasanya baby lah, paling mudah sekali. So, baby ni kita bukan niat untuk bagi jari-jari sakit. Tapi baby tu kita ni kita tengok dengan pandangan mata yang daripada hati yang baik. Kita terlalu memuji baby. Terlalu memuji baby sehingga kita lupa baby itu comel, gebu dan sebagainya itu merupakan satu nikmat. Okay? So, disebabkan kita ni terlampau memuji yang melampau, boleh menyebabkan baby tadi jatuh sakit. Itu kalau pandangan ain. Tapi kalau disebabkan hasad pula, kawan kita tu dapat baby, si kita ni rasa dengki dan jealous. Okay? Kita memang dengki kat dia. Tengok dia tu, lepas dapat anak lagi nombor dua. Kita ni lama tak dapat anak. So, perasaan dengki dan hasad tu, dia boleh sebabkan nikmat orang tu, dia boleh menyebabkan si baby tadi terkena penyakit ain. Terkena hasad, penyakit hasad. So, ada dua beza kat sini. Ain, dia purely daripada pandangan mata yang mungkin timbul daripada orang yang baik ataupun orang yang tidak baik. Hasad pula dia memang daripada perasaan dalam hati dia lah. Perasaan dia supaya nikmat yang dia nampak tu hilang ataupun nikmat tu hancur dan sebagainya. Itu antara definisi utama.